saya nak bagi respon kepada Datuk Mukhris. Isu ini isu yang berkaitan dengan negeri Kedah. Datuk Mukhris dalam satu kenyataan beliau mengatakan bahawa berbilion-bilion pelaburan akan masuk ke negeri Kedah bila BN, jika BN diberikan mandat untuk memerintah negeri Kedah. Jadi saya nak sebut, saya nak kata kepada Datuk Mukhris, otak dia ni lebih baik otak orang lana bulu dan cerok ketiak dalam Parlimen Jerlun. Lebih baik otak orang lana bulu dan cerok ketiak. Ada satu nama tempat di dalam Parlimen Jerlun tu, lana bulu cerok ketiak. Jadi orang situ lebih baik pemikiran mereka daripada Datuk Mukhris. Jadi saya ingat lebih baik lantik lepas ni, lantik calon Barisan Nasional untuk Jerlun ni, lebih baik cari orang lana bulu. BN kena cari calon daripada lana bulu dan cerok ketiak yang lebih baik daripada otak Datuk Mukhris. Sebab apa saya kata begitu? Saya nak bagi angka kepada beliau tentang kedudukan Kedah. 2008 2.57 bilion pelaburan yang menghasilkan 3217 orang, 3217 peluang pekerjaan yang masuk ke Kedah. Dan position kedudukan ranking keseluruhan negara kita pada waktu itu, ini dia, saya nak sebutnya bahawa 2008 ni itu pelaburan, kalau dia nak kata dia tinggal, tak apalah, saya terimalah dia tinggal. Tapi pada waktu itu number dia, position dia ialah 7 daripada 14 negeri di Malaysia ni. 7 daripada 14. Nombor 7. Nombor 7. 2009 tu, selepas dah setahun kita ambil alih, 1.5 bilion. 1.55 bilion yang menghasilkan peluang pekerjaan 4,127 peluang pekerjaan. Dan position dia ialah 6 daripada 14. 6 daripada 14, 2009. 2010 1.96 bilion yang menghasilkan peluang pekerjaan 5,056 orang. 5,056 peluang pekerjaan. Position dia ialah 7 daripada 14. Soal turun naik pelaburan itu biasa, biasa. 2011 6.14 bilion pelaburan ke Kedah dengan peluang pekerjaan 8,064 peluang pekerjaan. Dia punya kedudukan, dia positionnya 5 daripada 14 naik, 5 daripada 14. 2012 perpuluhan 59 bilion positionnya 11 daripada 14. Maknanya saya nak sebutnya, walaupun 2012 itu agak menurun sebab dia nak bagi isu ialah tentang bagaimana kalau Barisan Nasional menang ni berbilion-bilion. Tetapi Kedah ni sepanjang kita memerintah ni, kita tak pernah duduk di bawah daripada Terengganu, Kelantan, Labuan, Perlis. Perlis tak pernah nombor yang tercorot di belakang sekali. Jadi saya nak tanya dia, berapa bilion dia masuk di Perlis yang BN memerintah? BN bukan memerintah baru di Perlis, lama dah. Ayah dia duk kata lama dah. Saya nak tanya dia, berapa yang dia bawa masuk dalam tahun-tahun yang saya sebutkan tadi? Sebab kalau saya katakan bahawa tahun 2010 kita duduk 7 daripada 14. Jadi 7, nombor 7, maknanya ada negeri bawah lagi lah, termasuk negeri-negeri yang diperintah oleh Barisan Nasional. Umpamanya kalau tahun yang kita dapat tahun 2010 umpamanya, kalau 2010 maknanya berapa yang Pahang dapat, berapa yang Melaka dapat,
yang dia dia bawa masuk, yang dia kata bahawa kalau BN memerintah ni berbilion-bilion boleh masuk. Jadi berapa di negeri Melaka, berapa di negeri Pahang, berapa di negeri Terengganu, berapa di Labuan, berapa di Perlis, ni semua ni tempat ialah yang dikuasai oleh barisan barisan nasional. Macam tu juga kalau kita lihat dalam tahun-tahun sebelum sebelum itu, maknanya pernah ada satu tahun itu kita menduduki 5, nombor 5, atas daripada negeri 9, atas daripada Melaka, atas daripada Pahang, atas daripada Terengganu, atas daripada Perak, atas daripada Kuala Lumpur, atas daripada daripada Perlis. Jadi saya nak tanya, selama yang mereka memerintah ni, negeri-negeri barisan nasional tu berapa bilion yang mereka bawa masuk? Dan dia kena akui, dan saya nak minta bahawa dia harus memberikan satu perakuan bahawa antara negeri yang tertinggi membawa masuk pelaburan ini ialah Penang dan juga Selangor. Itu negeri yang diperintah oleh Pakatan Rakyat, negeri yang diperintah oleh oleh Pakatan Rakyat. Negeri Kedah sendiri pun zaman BN memerintah tak pernah boleh potong negeri Penang dan juga negeri Selangor. Jadi saya sekali lagi lah saya nak kata, saya harap Barisan Nasional jangan ambil dia lagi lah jadi calon Parlimen Jerlun, minta cari ketua cawangan Ceruk Ketiak dengan Lana Bulu untuk jadi calon, lebih layak daripada dia, kerana saya percaya bahawa mereka sendiri pun boleh bawa berbilion-bilion.